ada yang penjawat awam N11 ke bawah yang dapat 22 orang. Penjawat awam N11 22 orang. Kalau kita tengok N11 tu gaji dia, gaji pokok dia 900. Campur allowance pola, allowance tu 1200. Okey. Sebulan dia dapat 1200. Kalau kita tengok kat kampung ni generasi kedua yang daripada bandar berhijrah ke kampung, tanah pun tak ada, rumah pun nyewa, nak pergi kebun pun tak ada, motong bagi dua. Dengan situasi sekarang sebulan 600. Bagi dua 300 sebulan, boleh makan ke? Tak boleh makan. N11 tadi 1200 gaji dia, boleh makan. Dia ada pencen. Ada pencen, lepas tu dapat sampai lagi. So saya rasa tak adil lah bagi pihak kami di kampung ni.